Friday. Kalau raya ni memang nak nampak meriah meletup. Meletup. Hai, anda bersama dengan saya Syasha Al-Khairid di Damansara Street Fest Mega Sale Raya. Pelbagai barang yang menarik dan juga banyak artis kat sini. Promosi-promosi yang hebat, so sila datang ke sini, okey? Macam-macam ada kat booth Amir. Amir ada jual baju raya daripada Skala KL dan juga biskut. Special ni. Jubah, baju kurung, tudung, inner, semua-semua benda lah. Barang kecantikan pun ada. So, semua benda satu tempat je orang nak cari. Senang nak cari. Saya jual kuih raya. Namanya diberi sempena nama watak saya dalam drama kuih raya saya, kuih raya SR. Biasanya kalau tanya kepada penjual, dia akan cakap semua best seller. Nampak? Betul. Jadi semua sedap. Okeylah, kepada anda semua yang nak shopping raya dan nak raya korang dengan barangan eksklusif daripada artis-artis yang meletup, anda kena datang di Damansara Street Fest Mega Sale Raya. Memang meletup.